Okay, Lucas. Nice, nice. Ustaz nak kalah dah. Eh, Daniel, tu OZG tu, OZG tu babi, dia snipe power gila. Ya, kita quit lah. Aku bunuh 10. Aku dapat 7 skill. Nice, Amin. Quit. Kita join dia juga. Okay. Eh, by the way, siapa nak tengok live ni korang main ni, tengok buka ni. Karat AZ punya ni. YouTube. Nice. Apa dia? Nama PSN aku sama. Karat _AZ. Aku punya YouTube tu. Twitcher. Bukan YouTube. Oh, YouTube. Tadi aku tengah. Nanti aku dapat kredit. Amal Zakuan ni eh? Haa, ke? Amal Zakuan Razak. Oh, reduce record. Nice. Specialist. Sekejap eh. Kita orang quit, kita quit. 7 orang semua main ramai ni. Lepas kita Monster Hunter. Ya, Zah. Ni semua geng-geng Monster Hunter lah. Mak, nama username kau apa, Mak? Amal Zakuan eh? Nama YouTube kau? Apa dia? Nama YouTube kau apa? Nama channel YouTube kau? Amal Zakuan Razak. 1M ke 2M? 1M. Faham. Alamak, tadi quit pula. Kenapa tak aku tak boleh subscribe lah Amal Zakuan Razak ni? Kena payah. Kau kena follow je. Kat YouTube. Quick game. Siapa tak quick lagi? Oh, yeah, subscribe. Pun. Boleh je subscribe. Tu aku pun. Ada orang tak quick game. Siapa tak quick? Siapa? Nama. Bagi nama. Aku tak tahu. Dia tak tunjuk siapa. Asnol. Okay, dah. Asnol je. Asnol lot. Okay, jom kita. Semua kat menu dah. Alright. Oh, siam. Dia skateboard kat main punya bangun. Kau tengok, cakap telur dia. Tentu. Tak, kucing aku baring depan skateboard. Telur orang pun tahu. Dia baring kangkang tu, cerita tidur terbalik tu. Oh, jentik telur, apa, telur langsat je. Tak kisah dia, dia baring tu, dia malah dah bangun dah. Karat apa tadi? Kita kalah Snow sebab engkau. Tak dengar tadi apa karat apa? Apa nak bagi tebak lagi. Eh, asal main ni tu. Alamak. Yo. Ada nak main ni. First spot rain, come on. Everybody follow me. Sama tu. Aku dapat chicken. Ini pro gamer ni. Kita kena tap pro gamer ni. Alright. Yeay, dah menang satu. Ini kau pucik. Aku dah budak buruk. Tak. Hebat tak kena pun. Aduh. Aku mati. Aku wonder dah.
Oh, sebenarnya attack mid, sebenarnya attack mid. Nah. Left analog tekan depan untuk kau lagi cepat. Ah, dia terbalik eh? Aku kena ni, kau kena tukar. Kontrol dia dekat ni. Dah dah, aku tukar. Nice. Bapak susah. Best lah, kau pakai susah. Sebab eh, pelik je game ni, aku tak apa, apa patah aku buat. Yeay, aku dah ni, aku dah bunuh. Jaya nak lagi laju? Tekan okay, left analog depan. L3 tu kau tekan depan. Kau punya pusing kanan kiri cuma guna analog yang R3 tu. Mula-mula main memang kau confuse lah. Memang confuse tu. Amang lah, memang penting. Ya, aku dah confuse. Dapat umur. Oh, barang aku faham, barang aku faham. Berasa nak guna orang tu. Oh, dah klik gila lah game play ni. Kerana wife aku bising. Ah, wife aku bising. Ah, dia kata pening. Oh, sorry. Dia salahkan najirnya, dia salahkan najirnya. Aaaaah! Mampu cedih dia. Macam mana lah orang lain tembak boleh pergi nak tembak aku? This is to this track, track tebi man. Track tebi ni mana satu? Oh, depan ke kiri. Tembak tapi tak satu pun tak betul. Oh, babi. Oh, woo, dah bunuh seko. Allah. Dapat 300 je point. Eh, pada bomba. Macam best lah main bomba. Bomba best tak? Dia damage dekat kapal besar. Okay. Tak ada. Shut down. Hello team, let's go. Apa aku tembak macam tembak? Sekejap. Aku dah mau tuan. Wih, aku bunuh siapa sih? Tiba-tiba aja. Apa? Ini bukan orang. Aku tak mau tahu. Karet, berapa kau karet? Okay, karet. First quarter karet. Let's go. Ambil your bag. I'm on your tail, bro. Kau boleh kami misal. Kenapa? Kenapa tim aku ni? Oh shit. Aku izin gila tu game ni. Avenge. Avenge. Najib. Aha. Tekan arrow bawah lah lama. Arrow bawah? Why? Oh, tekan pesan. Tekan je. Oh, kain luring. Oh. Oh, ha, senang terus. Taklah senang, baik bunyi lah. Nampak smart sikit lah, tajalah. Ha, nampak macam dalam kan? Oh. Okay, aku nak tukar view. Eh, masa tak mesti pakai pit pedal ni eh. Tak tahu buat daripada dia berapa tempat. Now cruises are gone. Battle can still be won. Satu dia dah letup. Defeated.
Try bomber interceptor. Interceptor best ke apa bestnya? See you. Blast. Apa dia? BMW. Aduh, apa nak sebutkan ni? BMW. Oh, apa? Eh, Allah. What the hell? Tak ada orang pun aku. Babi. Aku dia berada di pusat. Aku tak faham aku apa punya special power ni, aku tekan tak ada beza. Tekan arrow atas nak tengok special ability kau. Tak tak, aku dah tekan. Oh, ok, never mind. Aku pun tak Yang aku tak sekejap datang batu. Yang aku dah cari mana dia, aku tak jumpa. Eh, aku tunjuk bila aku habis dia. Aku tengah destroy generator dia orang. Kau kena pergi kat belakang dia orang destroy. Oh, aku yang main. Kau pun cik ni. Tapi okey kat lah game chat ni. Tak ada lah teruk mana. Itulah, aku tak tahu kenapa. Apa macam lawan Zora McDonald rasa tak siapa suka. Okey okey. Fire. Eh, geramlah. Mak, kau memang satu tak? Apa tu? Kau memang satu lah. Main. Oh, kau dah habis eh? Ah, belum. Aku punya apa HR tu baru 14 tu. Oh, jauh lagi. Jauh lagi, memang jauh lagi. Aku tengah kena bunuh apa Devil Fu in the game tu. Kau sangkut tu. Nanti lah, nanti kita main. Eh, kau ice eh? Kau ice ke kau biasanya? Aku biasanya, aku bintang lagi ice tu. Aku main tu buffy je tu. Ah, tu lah tu. Aku main balik tak beri. Aku main last time dengan Daniel, kata aku jual balik ni kan. Ah, free and dog ni. Cuk ada Boba Fett. Oh, tak select mission kita pakai sekali je tu loading lambat gila bodohlah. Ah, duduk diamlah. Keep taking out those generators. The communications array is almost done for. Oh yeah. Joy. Lagi satu generator guys. Lagi satu generator je. Ya, aku pergi. Masa aku nak pergi orang. Aku tak tahu. Belakang. Baik generator ni. Dia yang kat bawah ni ke? Aku dengar bunyi macam kat tempat. Ya, kau kita buat dengan bunyi. Oh shit. What the F man? Aduh. I feel you. Kan? Bila kau kejar seorang tu tembak cantik dah. Boom, belakang. Ah, sikit lagi generator. Kau ni kau apa ni nak kau tembak orang. Aku pakai loose scout ke? Oh, si dia ni cuma nak kubur sampai loose scout. Buat apa pun banyak. Semua orang pemain mungkin. Macam mana aku tembak orang tadi? Aku tembak dia lari. Babi. Oi. Kau slow kan jet kau. Aku terlanggar. Nanti kau boleh pulang. Ya, test. Aku dah usahakan generator guys. Nice. Yeah. Kau tak kita kalah tadi. Hampir dia kalah. Alright. Thank you, Dan.
Kau terus buat mission, kita kerja orang dia, Daniel. Wih, aku dah lock. Aku punya rock launcher tak full. Is there for the control tower? The blast doors will open and the reactor will be folded. Disable the control tower? Eh, mana kira? Semua tak main dah. Haa, ini aku tak boleh pergi. Okay. Aku tengah dinding ni. Tak boleh. Ay, shit, mati lah. Aduh, eh, so sekarang kita tembak benda tower tu je kan, Daniel kan? Haa. Okay. Kalau kau langgar tower tu, tower tu effect kan nyawa dia? Tak tahu ke saya. Tak, aku langgar lagi. Dah aku tembak yang berdumbak dari kartu je, nak elak aku langgar je. Tak kena cilaku. That control tower goes down. Another clear shot of their reactor. Aku bila bomba lah. Cek, aku macam. Ah, wish. Kaido Ren, babi tu. Aku baru duduk dah mana tadi. Betul kan Najib? Aku slow down kan, senang sikit tembak orang. Okay, dah. Power dah pecah. Power dah pecah. Eh, slow down ni. Senang sikit tembak orang. Masuk dalam kapal tu tak? Kena masuk ke? Kena masuk. Untuk apa? Untuk musnahkan core dia. Oh, core. Ha? Mana ni? Core apa ni? Masuk. Amir mati, aku nampak. Wah, ni nyawa dia terbang gila. Kena pakai bomba lah, nyawa dia tinggi sangat. Siu, siapa tembak aku lah. Kylo Ren guna aku, babi. Apa, kena bunuh dengan turret? Ada turret mana? Turret tu? Turret ni, apa tu? Oh shit. Susah siut aku nak bunuh macam mana. Dekat R2 ni, turn repair dengan tebang. Tebang, mana abang kau? Tak kira datang, aku tunggu-tunggu yang ada datang. Cakap lah, nak tahu. Wow, bagaimana? Belum lagi, lapan. Asnol lah, kenapa kau? Kau tembak orang tu? Dia kalah sebab tak menang. Ah, damn. Dah bertanya tak menang lagi. Okay, kita main apa? Kat darat pula. Jumbo. Okay. Apa, Najib? 7 kill tu.
Apa dia? Najib, kau 7 kill kau. Bertahan. Bagaimana main? Banyak lag ke tadi? Aku nombor 4. Eh, quick ke sambung ni? Quick. Aku last eh? Okay. Aku mesti last. Haa, kau last, kau 4. Celaka. Oh, ada seorang view live. Siapa view tu? Orang kita kat ke? Hahaha. Kau punya view mah satu eh? Sial lah. View. Oh, ya ke? Jom. Okey lah, satu view. Jom. Saya post ni kat Facebook lah. Aku tag korang lah. Dia ni post lah ni. Dia buat ni eh? Mak, aku tak jumpa. Mana macam kau? Amar Zakon Razak. Amar Zakon Razak. Gambar kucing ni kau. Warna putih. Dalam beg. Kucing dalam karat. Apa dia buat tu? Oh. Okay. Aku dah jumpa dah. Salah eja ke? Gambar kucing patut lah. Kita kat stucky the base. Mak, aku view lagi sekarang. Alright, nice. Tambah tu lagi. Alright. Test suara. Kita join ni. Orang yang ni. Jom. Assault lah. Okay. Assault kalau aku target dekat stang. Eh, nak aku pergi assault. Aku nampak assault lah. Nampak komen kau. Nampak eh? Nampak. Ha. Nice. Eh, aku dengan siapa ni? Oh, dengan Ken. Okay. Pak, kau sini ni sopan dia. Kau dapat duit lah. Apa tu? Mana dapat duit lagi? Berapa orang je pun subscribe. Ah, dia kena banyak ni. Dia kena ramai lagi lah. Korang lah, start dulu. Okay, aku dah start lah tadi. Ui, kena tembak. Dia tu, kelas. Dia kelas. Kelas jetpack. Babi tengah reload lah. Aduh. Macam COD. Sama macam COD. Nak kill orang, tengok tu reload. Tengok tu mati. Oh, kawan duku. Dia mati dah. Tembak je. Yes. Uzena refugee. Mati. Okay. I kill kawan duku. Nice. Oh, ni sabotaj. Maru. Oh, nice. Oh, kena bom ni. Lawa orang pakai Honda gitu. 15 super remaining. Kena ni. Boleh. Beli. Boleh. Alright. Ai shit. Kuat gila nyawa ni. Ada nyawa tu. Ya Allah, gila. Wih, kau apa benda tiba-tiba aku kena macam angin, macam angin. Dah rindu report. Eh? Kau siut. Aku nampak dia mati, Lel. Sian kau. Ay, shit. You see me nothing. Tak dapat roaming kan? Defend. Stay. Dia sepan.
Cepat lagi guys. Woo, cepat, cepat, cepat. Assault ni best. Dua main assault. Aku rasa assault lagi senang aku nak tembak orang. Gila dah, assault senang. Haa, assault senang gila. Yeay dah. Kita dah. Tapi kan dia dah rapid. Satu dah, not just rapid. Yes, heavy. Sebab assault macam kau senang target, lepas tu je tembak macam lagi balance. Kalau assault macam heavy tu pun rapid sangat. Kalau rapid ni dia tahu rapid kau lari. Dia macam balance lah. Aku senang nak target kau lepas tu. Aku just random tembak. Jadi aku best lah dia sempurna hidup aku. So, bila kau mutat dah ada heavy lah ni. Wah, terpaksa aku dia bro. Aku nak dapatkan top ni. Yeay, masih baik. Tapi kalah hari. Ya Allah, dia punya ni. Camper, Eagle's Nest, Eagle's Nest. Atas tu. Tuh, tuh, tuh. Aku tak nak, aku tak nak, aku tak nak, aku tak nak. Nice. Okay, aku bagi support ni. Tembak rambang. Okay, tembak. Okay, Nest. Nice. Aku okay, target. Okay, dah. Jauh, jauh. Ni ada seorang yang bawah ni. Kat bawah, kat bawah, kat bawah. Balik pada okay. Dinding tu. Rackage. Kat dinding kan? Pada rackage depan tu. Oh, dia balik pun, dia balik pun, dia balik pun. Oh, shit. Habis dah. Aku go, aku go, aku go, aku go, aku go. Alright, ke depan ni. Aku go, aku go. Nice. Mati dah, mati dah. Nice. Good job. Dah, dah mati, dah mati, dah mati, dah mati. Ya, atas, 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 atas. Oh, ini ada heavy, ada heavy, ada heavy. Alamak, ada heavy. Tentang dulu. Sekejap, aku terpanas. Kau nak boleh dua lagi? Dua lagi, dua lagi. Alamak, aku tak ni, aku tak dengan kau. Okay, jeep, aku dengan tu jeep. Betai jeep. Aku buat ketuk orang tu, mati lah. Oh, shit, dia balik. Oh, kat, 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 kat. Dia kat atas. Oh, gila kuat ni ni. Oh, patutlah. Go, go, go. Naik atas, naik atas. Contested. Kita. Kau belakang ke, Don? Contested main gate. Alright. Yes, defeated Moderux. Woah, woah, lari, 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 flame tower. Alamak, mati dia. Tu aku lah. Oh, ini perempuan kau lah. Ah. Masuk kau, tu dia ni, tak hidup tu. Ah, lagi mana? Satu kalau kau main ni, dia reload cepat. Oh, barang apa? Bila dia kena aim tak kuning tu eh? Woi. Ni ada ni ah. Ada. Eh, hidup lagi aku. Eh, ada pemeti. Shoot. Eh, ada pemeti, ada pemeti, ada pemeti. Oh, crap. Ini first time aku hidup lama gila. Safe gila. Sama ah. Ajak ah. Sama mati. Eh, nak tahan, nak tahan, nak tahan, nak tahan, nak tahan, nak tahan. Okey, bom mati. Tengok belakang. Mati main belakang. Alah. Aish. Eh, best lah main ni. Asnol, Asnol. Tengok ranking. Scoreboard, scoreboard, scoreboard. Aku dah agak nak poyo ni. Ya, aku 19. Bukan, Asnol Asid. Kau kena stick tinggi. Apa jadi kita? Stick dengan heavy. Stick dengan heavy. Stick dengan heavy, Asnol. Stick heavy. Kita sekarang ni kita cerita sekarang ni. Kita matchmate lagi, matchmate lagi. Nombor 17 kita. Ya ya ya. Matchmake. Aku punya connection teruk lah. Okay. Alasan. Okay, takpe. Aku fikir je. Mana ni? Dia nombor apa dia kan? Dia kan nombor 19. Aku nombor dia ni. Malu lah. Nope. Eh tak, tapi kill kau banyak lagi dia Najib. Kill kau banyak lagi. Kill kau 4. Dia naik 3. Eh? Ya. Ah, kill kau 4. Nice. Aku 10, okay. Karak nombor... Eh, Karak, kau, eh ni Amak, kau kena main dulu ni. Mana, Assault? Ah, Assault best. Tapi Jay heavy simple. Aku kill banyak tadi, heavy lah.
Heavy best ni. Dah terbukti heavy, banyak lagi kill dah heavy heavy. Tak enough. Bom. Aku nak main dua, aku nak main sok lah. Aku nak buat build sok. Aku nak unlock dia heavy ni, weapon ni, untuk equip heavy ni. Sekejap. Oh, boleh modify lagi. Nice. Aku kalau main search, nak headshot senang. Boleh ke? Dia macam bila dia zoom kan, kau tekan nak target dia zoom, dia macam lagi jauh daripada heavy. Oi, jangan kau kat. Pew pew motherfucker. Oi. Pew pew motherfucker. Main drone ke, right? Apa? Jom. Ya. Yeah. Ajaklah session mana. Aku nak tembak orang ni cepat. Let's go. Kau masuk. Kau lama masuk. Eh, kita di Allah. Aku dah bangun. Kau macam 10 saat. Fleet engages start Stick together. Stick together. Kita habis ni kita. Aku bawa balik rumah ni sebenarnya. Oh, Allah Allah. Daripada semalam, aku semalam pergi rumah member aku buat kerja sikit. Semalam aku pergi tidur rumah dia tu. Oh, Ramah, aku nampak rumah. Aku mati tu. Ramah gila kat aku. Oh, oh ramai aku ni. Oh, shit, aku mati. Wah, habis, satu kampung kau. Kau mission. Asno, buktikan Asno, buktikan. Aku dah pergi ni. Alamak, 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 alamak. Lawan dia kat tengah tu, tembak machine gun. Oh, shit. Sebab aku tak nak kau, Mak. Mak, aku dah mati ke? Oh, dua lagi, dua lagi. Heavy, bro, heavy. Kau tengah combat, kau tengah combat, cuman tahu. Okay, kau tak. Come on, come on. Balik belakang aku. Mana, mana? Oh, ni, dia tarik. Ada yang ni, tu, tu, tu. Woohoo! Baik je. Tarik, tarik tu. Sekejap. Tarik. Eh. Let us know. Mana nak dapat apa? Dash. Dash apa? Nak nama? Eden. Eden versi O. Jangan dekat situ. Ah, akan kepala orang ni. Okay, ammo habis, sorry. Ah, tu dia. Korang dah pure fight depan tu. Stand bomb, stand bomb. Hai, shit. Belakang tembak tu. Concussion tu lah, nasib tu. Bodoh tertarik ni. Challenges incoming. Let's go guys, Daniel. No, go. Jump. Wait, don't attack aku. Atas tu. Oh, ya Allah, depan ni je. Depan tu je, haa. Sniper dia cepat gila dia bunuh kita. Rasa level tinggi sniper dia kot. Haa, level tinggi. Eh, yang mah? Jangan pergi last time. Alright, alright, alright. Level 2 lah. Level 2. Fuel supply, fuel supply. Guys, guys, guys. No. I'm going. Sempat. Lagi tu pakai. Kita kena fall back. Dah sikit lagi kita kena nak kalah.
If they force their way through, they'll reach the detection block. That is unacceptable. Aduh, dapat bunuh siku mati siku. Okay, okay, okay. Oh, Anakin Skywalker. Die with honor. What the hell, sniper? Ya the heck, aduh, butuh apa lah? Oh, ada yang bagus. Aku try shift trooper je, best ya. Asnul, belakang kau, belakang kau. Okay, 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 okay. Aku pun belakang Asnul. Ay, shit, bastard. Ni kau susah saya nak target ni. Oh shit, tak waktu. Dia mati lah, okay, dia mati lah. Sembaik. Ah, siap. Dia set aku pula. Baby kawaii Latina nama dia. What the heck? Okay, aku belakang kau mah. Kau tengok siapa? Ada. Ada. Oh, ada. Oh, mati. What the heck, datang pula. Sniper. Eh, apa ni? Anakin. Oh, aku merah. Oh, ada ni. Dia lupa. Dia rotan. Dia makan sini. Dia makan. Serius lah. Eh, dendam bai. You Zena Refugee. Itu aku first kill tadi. Aku apa tu yang? Bagi dia menanti. Lagi juga. Okay, aku makan koma. Let's go. Aku makan Najib. Hai? Montok Najib goyang. Hai? Najib goyang. Halo, bro. Oh, Bibi. Tembak angin. Babi Bibi. Dah putar-putar dia. Dah putar Halim. Pakai tanker, pakai tanker. Woo. Ambil kau, tak naik. You shall not pass, assholes. Ambil kau. Oh shit. Oi. Eh, geramnya lah aku. Spam bomb, spam bomb. Stand sentry tu kuat tu. Eh, kita ni main nyanyuk dinding pula. Geram lah tu. Tempat baik. Mati tu. Siapa tu? Asnal bom. Asnal lari. Alamak. Ui, oh, bapak dia. Okay. Dah ada dah. Parah ni. Ui, ada fit trooper lah. Oh, sampai tu. Oh, kita merah. Eh. Ya Allah, kau flip trooper ni apa? Aku flip trooper. Eh, aku dah kapal terbang lah. Jampu mana? Alamak, Skywalker datang. Mana? Ke depan tu. Oh, alamak, aku dah buta, aku dah buta. Oh, alamak, aku tak nampak, aku tak nampak. Okay, para. Oh, alamak, bom. Aku mati. Sama. Finally, aku mati. Boleh rehat. Oh, gila, alamak, pro. Boleh rehat. Wish, Snul. Hah? Jangan main api. Masa tak tahu. Aku main trooper.
Ah, pergi depan, pergi depan sana. Kau gila kena pergi depan. Bako, bako, kita bako. Kita bako. Asal, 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 aku tak faham. Kau bako, kita bako. Aduh, ya. Aduh. Cuma aku. Ya, aku main heavy lah, tak puas hati. Main heavy tu, main heavy tu tak pakai machine gun tu. Puas gila. Kau bawa pilih ni mati terus tadi. Aduh, bahaya jodoh aku. Aduh. Bom, aduh, mati tu. Babi, apa je. Ya. Ya. Eh, kita ada 8 respon je tu. Haah. Tak bukan, dia orang kerja respon. Oh, dia orang. Okey. Oh, aku dengar gojoklah ni. Okey, bagus. Ai, shit. Mati. Inilah ni. Tembok. Tu tembak serak dia. Eh, goda. Aku respon ni. Thank you. Apa tu? Lain kau. Lain dulu. Eh. Overtime. Allah, datang pula si. Betul lah si. Celaka ni kuning. Pada biru. Cepat. Ui, cuy, kita dah bagi sepia. Kita kan. Cik. Apa ni? Mana kau ke tadi? Oh, tu dia mati dah. Eh, tu lagi. Ah, bodoh. Eh, Yoda. Oh, Yoda ni. Bodoh teknik ni. Understood? Oh, dua, tak boleh nak tolong Kuang. Yes. Boba Fett. Hahaha. Opan. Ni last 10 tau. Ni last. Tengok bawah ni pula, lemak. Kita 50 orang. Bunuh 50 orang ke? Okay, boleh. Oh, lemak. Oh, ni last apa ni? Tengok dulu. Alright. Yoda. Habis ke? Kena bom. Kena bom. Ah! Ni tengah terbang seorang ni. Hati-hati, jaga sini. Oh, ni lah function officer dia bagi dengan Westra. Kita ada orang betul ke ni? Macam orang salah kita ni? Buka Davis, buka. Tak ada orang pun. Eh, bukanlah kita kena pergi ni kan sana lah. So, sana. Cell door control. Aku kena pergi sini. Itulah. Jom, follow aku, Hasnul. Dapat laser ni sini. Ada pasang trap eh. Jom, Najib. Sini. Kita flank orang. Ada dia. Ha? Mana kau? Oh, okay, mak, ke belakang kau. Depan tak orang, depan kau. Ah, Ray. Eh, dah kenapa jadi bagu ke belakang eh? Ray, dia buat pos. Siuknya Ray. Tak, dia soalan tu tak relevan tau kalau kau main game Star Wars ni. Macam, kenapa tiba-tiba aku ke belakang ataupun kenapa tiba-tiba aku ke depan? Wrong question. Ya, Allah Allah. Gua main dulu. Tahu tiba-tiba kena tarik ya, kena lambung ya. Oi, Obi-Wan. Oi, shit, belakang aku. Bangga, Louisiana refugee. Weh, ni. Ui, gila kau Obi-Wan Kenobi datang dari mana. Alamak, Ray kat atas ni. Jenis Grievous. Ray kat atas. Weh, Amir jadi kerja Grievous. Come on. Sebelah orang lagi. Okay, kenapa dia Benami? Benami, kejap Benami. Come on, Benami. Eh, mana dia pergi? Ross!
Eh tu belakang kau, belakang kau lagi datang. Lawang aku tu. Woi. Mana dia? Tu dia. Tu lock saya aku. Mana terima mata aku. Kau serius lah, aku tembak pun gila banyak. Ah shit. No! Kalah lagi. Ha, pasal ada wusi. Damn. Ah. Oh. So ya, aku nanti tidur esok. Esok kena bangun awal. Esok pagi mana? Oh, kita tengoklah 15 orang, dia orang 20. Eh, match make ke quit? Quit, quit, quit. Bagaimana? Aku kena tidur awal. Aku kan di rumah parents. Public kak? Orang sakit kan macam tu. Apalah, korang main dulu lah. Korang main dulu. Aku kena awal. Nah, aku nak main Monsanto ni. Wah, pergi dah main. Apa main? One last game lah, one last. Lepas tu kita caw. Aku pun nak caw. Okay, yeah, alright. So alright. Semua nak caw. Okay. Ni last, kau masuk ke 12:30 siot. Tak, dah masuk correction ke yang pukul 12. Dah aku invite. Okay, one last, aku invite, aku invite dah, dia masuk. Yang okay, ini online. Aku invite Aziah. Aku dah invite dia, dia tak respond. Asli mak aku invite, dia hanya aku invite. Dia hanya aku invite, semakin baik. Okay. Okay lah, one last. So, aku nak ke mana ni? Kita nak main sekejap. Apa ni? Sekejap. Kita main ni. Kita main Messi lah. Okay, ni last eh? Last. Sekejap. Aku nak kena buat apa ni? Tak apa? Tunggu je lah ni. Yeza. Aku tengah so Daniel search for supremacy tu. Okay. Oh, joining supremacy on Jakku. Alright, faham. Eh, aku tu tengok tadi siapa, siapa yang main tinggi tadi? Aku. Roses are red, violet are blue. Serius lah, aku tinggi dari korang. Roses are red, roses are red. Violet. Aduh mi ayat, kita orang dah join dah. Where does everyone wants masuk, to go back masuk to the... Jing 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 jing. Aku tak tahan tadi aku tengok Viltrover. Itu tu, bodoh ke dia. Terbang lah gang ni tu. Aduh.